Hai, selamat kembali ke channel Drone Tok Abah. Untuk video kali ini, Tok Abah akan kongsikan hasil flying time test yang Tok Abah telah buat ke atas ketiga-tiga bateri ini yang digunakan pada fully modified Bayang Toys X21 ini. Masa Tok Abah mula-mula beli drone Bayang Toys X21 ini dulu, drone ini dibekalkan dengan satu bateri LiPo yang ini, iaitu 3S 30C 2200 mAh. Drone ini asalnya hanya dibekalkan dengan fixed camera holder, tiada apa-apa gimbal dipasang pada drone ini. Ada lagi satu model, Bayang Toys X22, ianya didatangkan lengkap dengan 3-axis brushless gimbal. Okey, berbalik kepada drone Bayang Toys X21 Tok Abah ini, dengan spek asal tanpa brushless gimbal, spesifikasi produk menyatakan flying time dengan bateri ini adalah selama 16 hingga 18 minit. Masa Tok Abah mula-mula fly drone ini dulu, Tok Abah ada rekodkan flying time sebenar yang diperolehi seperti berikut, iaitu 10 minit 15 saat, 12 minit 30 saat, 13 minit 16 saat dan 13 minit 54 saat. Perbezaan ini mungkin disebabkan oleh keadaan angin yang berbeza dan juga cara kendalian drone yang berbeza semasa ianya diterbangkan. Flying time yang direkodkan itu adalah dikira dari drone mula diterbangkan sehinggalah drone return to home dan safe landing selepas low battery level dikesan oleh drone. Masa yang direkodkan untuk tempoh flight drone ini adalah setakat masa itu sahaja. Sebenarnya, walaupun drone Bayang Toys X21 ini return to home dan safe landing selepas low battery level dikesan pada lebih kurang voltage level 11.3 volt, ianya masih boleh diterbangkan lagi selepas drone safe landing. Tetapi penerbangan yang ini tidak akan memberi masa flying time yang lama sebelum drone masuk dalam mode geofence yang jaraknya 20 meter pada bateri level antara 10.8 volt sehingga 11.0 volt. Dan seterusnya safe landing bila critical low battery level dikesan oleh drone. Jika dicampurkan dengan flying time sehingga drone detect critical low battery level dan landing, katakan dalam 3 atau 4 minit, total flying time dari mula fly hingga landing selepas critical battery level mungkin boleh capai dalam maksimum 17 ataupun 18 minit. Spek asal antara 16 hingga 18 minit. Kira okey lah tu, seperti dalam specs. Namun, untuk keselarasan masa buat flying time test tersebut, Tok Abah hanya mengambil rekod masa flying time dari drone ini mula diterbangkan sehinggalah ia detect low battery level, iaitu 11.3 volt dan safe landing sahaja. Seperti yang dimaklumkan awal tadi, masa yang direkodkan adalah antara 10 minit 15 saat sehingga 13 minit 54 saat, iaitu hampir 14 minit. Kita katakan ianya maksimum 14 minit dengan bateri saiz ini tanpa brushless gimbal. Okey, bila Tok Abah modify drone ini dengan memasang 3-axis brushless gimbal seperti ini, dengan menggunakan bateri kapasiti asal ini iaitu 2200 mAh, flying time menjadi sangat singkat, iaitu selepas lebih kurang 4 atau 5 minit, drone sudah detect low voltage level dan return to home. Ini disebabkan motor drone menggunakan lebih power untuk kekal terbang di udara, yang mana berat drone telah ditambah oleh berat 3-axis gimbal ini. Di samping power bateri juga digunakan untuk 3-axis gimbal ini untuk kekal berfungsi. Kedua-dua faktor ini, yakni berat gimbal dan power supply untuk gimbal,
telah menyebabkan kuasa bateri asal yakni 2200 mAh ini cepat habis. Dengan modifikasi ini, Tok Abah dapat gunakan bateri dengan kapasiti yang lebih besar berbanding bateri asal ini untuk terbangkan drone bayang Twice X21 ini, iaitu 5000 mAh hingga 6000 mAh seperti ini. Tok Abah telah buat flying time test untuk ketiga-tiga bateri ini. Untuk keselarasan, semua test dibuat secara drone diterbangkan ke paras lebih kurang 2 atau 3 meter dan dibiarkan hovering sehingga drone detect bateri low voltage dan auto landing. Masa yang diperolehi adalah seperti berikut. Bateri 6000 mAh ini dengan berat 485 gram, masanya lebih kurang 9 minit. Bateri 5000 mAh yang ini dengan berat lebih kurang 354 gram, masanya lebih kurang 12 minit 15 saat. Dan bateri yang ini 5000 mAh dengan berat lebih kurang 380 gram, masanya lebih kurang 14 minit. Kesimpulannya, bateri yang besar seperti 6000 mAh ini tidak semestinya memberi flying time yang lebih lama dari bateri 5000 mAh disebabkan berat bateri yang lebih ini telah menyebabkan motor drone menggunakan power bateri lebih banyak untuk kekal terbang di udara. Dengan bateri lebih kapasiti seperti ini, masa flying time untuk modified drone bayang Twice X21 Tok Abah ini dapat ditambah dari lebih kurang 4 atau 5 minit dengan bateri 2200 mAh yang asal ke lebih kurang 12 hingga 14 minit dengan bateri 5000 mAh ini. Okey, sekarang Tok Abah akan tunjukkan video flying time test yang telah direkodkan untuk tiga-tiga bateri ini yang digunakan pada fully modified bayang Twice X21 ini. Sekian untuk video kali ini. Jangan lupa klik like, subscribe dan tinggalkan komen positif. Terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi.